Ceritanya gini, hak tu hak ya tanya tu ambil benih boleh tujing dah. Ceritanya gini. Satu orang tu mati. Satu orang tu mati. Mati, mati dah lah. Mati cerak atau mati dah. Kerah dah. Lepas tu, bawa tu imam masuk nak mandi ke. Muka tu tu nampak duk cokang. Muka tu, muka tu. Duk cokang. Ah, sudahlah tu imam kata mati. Kedok ni weh. Lalu tu gitu ahli khibrah mari buku mati tak mati tu mari teh tengok. Mari teh-teh sudah mati dah. Dia kata mati dah kerah kepubih dah. Apa muka muka tu tak ada mati ni kok mana ni? Kira-kira mari ada orang tua sorang. Ha ni sebab tu orang tua ni jangan tak tepi sangat dia. Ya ada benda hak dia boleh banyak benda hak kita tak tahu. Ada orang tua sorang dia kata, "Hei, wakmu tak ada kena gegeh." Dia dah nak tinggal bakarlah tu. Ha. Orang tua tu jawab. Dia dah nak tinggal bakar hak akhir sekali lah tu. Mana bini dia panggil mari? Ha. Buat kerja lah dah. Mana bini dia duduk mana? Ha, panggil mari, puak tu email, puak nak mari, tubik dulu. Tubik dulu. Tubik lagi ke, ha, bini mari ke, sipai sudah siap dah. Moga duduk nanti dah, duduk cokain dah dah. Buatlah nak. Menyatok dah tu, tak apa dah. Eh, tak gitu kan? Dah menyapu sikit dah. Ha, menyatok dah tu pun, tak apa nak balik, tak boleh dah kawin kerah kau dah ni. Menyatok dah tu boleh sekejap ke? Benih saat ni je tak pah, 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 pah tu baik. Habis, mati sekong terkholai tu. Duh, mari bulan pertama tak mari cemah bini. Bulan yang kedua tak mari cemah. Bulan yang ketiga tak mari cemah, nyata kata mengandung. Hatulah, orang tua saat ni kata, oh, ia dah nak tinggal bakar hak sutai kali. Akhir, beranak tu baik jadi seorang insan yang sempurna. Itu dia. Hani benda hak berlaku sungguh hak kharijiyah. Bukan kata surah zihniyah dak ni. Benda hak berlaku dalam alam kharij, dalam alam kharij semua. Eh? Ya panggil anak maya. Hai. Tak sut cerita mudah. Panggil lah panggil anak apa pun deh. Anak maya kan anak apa. Panggil lah nak panggil anak apa pun dah. Asal jangan jadi satu hari sudah lah dah. Ha, anak dia anak dia. Ha, anak dia. Ha, jadi dalam kitab fiqh tu katalah hak dia pergi menyatok di atas alat tu. Nah, kalau hak dia istidkhal. Istidkhal ni mana dia ambil buh. Dia ambil buh air mandi tu ke dalam farak dia. Ha, itu fi ma'nal wati adalah pada makna wati. Mana menyabitkan iddah dan juga kalulah mengandung dibasuhkan anak tu pada dia. Habis nasab. Ha.